Ku mengharap tak terlepas dari pandangan. Ku akan bersamamu kan selalu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasallam ajma'in. Assalamualaikum guys. Lebih kurang sihat hari ni. So just want to share macam biasalah. Bila kita demam tak sihat ni, cuba amal-amalkan produk kesihatan yang berkonsepkan sistem imun. So ini dia transfer factor for life. Ini kita ada TF Plus Advance untuk orang dewasa, dan untuk yang kanak-kanak kita showkan transfer factor formula. InsyaAllah semoga cepat sembuh. Doa-doakan yang baik-baik ya. Assalamualaikum.